Sekarang ini saya ingin menjemput Yang Berhormat Tuan Muhammad Hasbi Muda untuk berbahas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Terima kasih Datuk Seri yang dipertua atas peluang untuk saya turut sama mengambil bahagian membahaskan RUU pindaan bagi Akta Insolvensi 1967 ini tujuan utama pindaan ini sudah tentulah untuk merealisasikan hasrat perdana menteri ataupun pimpinan kerajaan perpaduan seperti yang telah diumumkan dalam belanjawan 2023 yang lepas iaitu untuk memberikan peluang kedua kepada individu yang diisytiharkan bankrap dan sudah tentulah walaupun statistik yang dibekalkan menunjukkan bahawa generasi muda khususnya yang di bawah umur 25 tahun ataupun antara 25 tahun ke 34 tahun bukanlah kelompok yang terbesar hanya 18.52% tetapi usia 35 ke 44 tahun yang membentuk 38.4% juga boleh kita kategorikan sebagai golongan belia ataupun penghujung belia dan uh, statistik ini sedikit sebanyak kalau kita tengok dari tahun 2019 sehingga ke tahun ini menunjukkan penurunan yang agak ketara, umpamanya lebih kurang Rp18,000 tahun 2019, kemudian Rp16,000 tahun 2019, kemudian dalam Rp8,000 kemudian turun ke Rp6,000, Rp5,000 dan untuk tahun ini saja dalam tempoh 6 bulan saya difahamkan lebih kurang 1,600 jumlah yang diisytiharkan bankrupt. Dan uh, sudah tentulah pindaan-pindaan yang di, uh, akan dibuat ini akan membantu golongan-golongan uh, yang uh, terjejas uh, kerana apabila mereka diisytiharkan bankrupt, uh, banyak kesan-kesan umpamanya golongan profesional. Uh, mereka tak boleh uh, menjalankan profesion mereka. Dan uh, bagi sesetengah kes, uh, umpamanya penjawat awam juga akan dilucutkan uh, bergantung kepada keputusan uh, lembaga tata tertib di jabatan masing-masing. Cuma saya nak so nak bertanya kepada menteri, berapa ramai penjawat awam kita dalam tempoh 4 tahun ini yang dilucutkan ataupun dibuang kerja atas sebab kerana status bankrupt yang dikenakan kepada mereka. Itu yang pertama. Dan seterusnya dalam pindaan ini juga kalau kita tengok memudahkan pelepasan automatik selepas 3 tahun daripada tarikh kebankrapan ini sudah tentu akan membantu eh, golongan muda yang terjebak dengan perangkap hutang yang kalau kita tengok dari segi statistik juga eh, hampir separuh ataupun 49.12% eh, yang bankrap ini ialah kerana membuat eh, pinjaman pribadi dan eh, sudah tentulah eh, mereka ini yang, yang eh, dengan eh, pelepasan automatik selepas 3 tahun eh, mereka ini akan eh, sikit sebanyak dapat dibantu eh, memudahkan mereka untuk Uh, selepas tempoh tiga tahun itu untuk mendapatkan, untuk mudah mendapatkan kembali pekerjaan, uh, lebih mudah untuk uh, membuka semula akaun bank mereka. Sekarang ni boleh buka, tapi saya difahamkan satu akaun saja untuk urusan uh, apa, masuk gaji dan sebagainya. Dan mereka juga akan lebih mudah untuk uh, mengumpul semula aset dalam uh, kehidupan. Cuma saya nak bangkitkan dalam uh, golongan yang bankrupt ini, uh, kita tahu bahawa mereka ini memang Bukan nak bankrupt, walaupun kita faham uh, petition untuk bankrupt itu sama ada oleh pemiutang ataupun diri dia sendiri sebab dia tak nak bayar jumlah yang sepatut dibayar pada bank. Tetapi ada dalam golongan uh, penghutang ini yang memang dia suka untuk bankrupt. Uh, jadi saya nak tanya kepada Menteri, apakah ada cadangan ataupun hasrat pada kerajaan untuk membezakan tempoh pelepasan automatik bagi yang uh, bankrupt berulang sebagaimana di Singapura mereka dikenakan minimum lima tahun. Ha, jadi saya cadangkan kalau kita dalam uh, akta ini, kalau kita nak mungkin nak fokus kepada menghukum, saya cadangkan untuk uh, hukuman yang berbeza itu dikenakan kepada bankrupt yang biasa, yang yang terpaksa dengan kelompok yang memang uh, bankrupt tegar. Memang dia nak dan dia suka untuk berulang-ulang uh, bankrupt itu. Kemudian yang keduanya juga ada disebut oleh rakan tadi, uh, adakah kredit uh, score orang yang bankrupt ini Apabila telah dilepaskan ataupun dipulihkan itu, akan sebagaimana sediakala ataupun rekod itu akan kekal di situ sekaligus menyusahkan mereka untuk mendapatkan pinjaman. Kemudian yang seterusnya, dalam pindaan akta ini juga membantu golongan yang bankrupt ini bila mana kalau sebelum ini mereka hanya dikecualikan aset-aset yang asas yang jumlah aset ataupun penilaian itu tidak lebih daripada RM5,000 dan sekarang ini dalam pindaan yang terbaru dia memberi ruang kepada menteri untuk membuat penilaian supaya jumlah aset yang dikecualikan dari bankrap bagi kelangsungan hidup dan untuk dia bekerja. Saya rujuk dalam kenyataan menteri dia sebut motor, motosikal. Jadi saya dok fikir sekarang ini kalau sekadar motosikal kita benarkan saya rasa tak ramailah yang boleh pergi ke tempat kerja menggunakan motosikal jadi saya cadangkan untuk menteri pertimbangkan supaya mungkin kereta dia yang habis bayar itu tidak disita ataupun aset-aset yang lain itu tak disita untuk memudahkan mereka meneruskan kehidupan mereka janganlah akta ini menghukum mereka dan yang dihukum itu juga bukan individu itu tetapi juga anak-anak dia isteri dia keluarga dia jadi apa pun saya menyambut baik hasrat kerajaan dan sudah tentulah pindaan ini selari dengan konsep Malaysia Madani yang memberikan peluang kedua yang tidak menghukum tetapi memudahkan supaya mereka ini di samping mereka mengambil pengajaran dalam kesilapan dan keculasan mereka membayar hutang itu dalam masa yang sama mereka boleh hidup sedia kala saya ingat itu saja datuk Seri yang dipertua terima kasih atas peluang yang diberikan sian assalamualaikum warahmatullahi terima kasih mabi